yang di Pertuan Agung Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Bilal Shah dan Raja Permaisuri Agung Tunku Aziza Aminah Maimunah Iskandaria mensahirkan ucapan Selamat Hari Malaysia 2022. Ucapan itu disahirkan Baginda berdua menerusi poster yang dimuat naik melalui Facebook rasmi Istana Negara hari ini. Selamat menyambut Hari Malaysia 2022, 16 September 2022. Serupa duka Baginda berdua mendoakan semoga Malaysia terus dilindungi daripada semua bentuk ancaman dan musibah, diberkati dan dikurniakan kemakmuran serta perpaduan yang berkekalan menurut catatan di poster berkenaan.